Mommy, piano stairs. Nice. Kan? Mommy. Ya, yeah, cantik. Bagus. Oh. Ashraf. Ashraf, do you want to eat this? No. You don't want? Bagoong saging. Sarap. Okay. A picture of Sayori. You like it? Cepat juga, cepat. Ya aku tak boleh buat begitu ni, aku jatuh. Emang orang lagi tu. Cepat.